Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ustaz Muhammad Aizad bin Anwar Pandi, ataupun dikenali sebagai Cikgu Abam. Okey, baiklah, saya merupakan pelajar sarjana Pendidikan Islam dari Universiti Kebangsaan Malaysia, nombor matrik P113391. Okey, baiklah, seperti mana dia janjikan, saya akan terangkan mengenai BBM digital yang saya gunakan untuk tajuk tasamuh. Saya gunakan 3 BBM digital. Yang pertama, Pitstone, iaitu penghasilkan komik digital untuk set induksi dan juga bahan pembelajaran yang pertama, aktiviti yang pertama. Yang kedua, saya menggunakan BBM digital dalam bentuk gamifikasi bagi aktiviti yang kedua, aktiviti berkumpulan. Dan yang ketiga, saya telah menggunakan BBM digital untuk tujuan pentaksiran aktiviti murid, iaitu melalui penggunaan Canva for Education. Okey, kita akan lihat satu persatu. Okey, BBM digital yang pertama yang saya gunakan adalah Pitstone. Okey, mungkin ada di kalangan kita jarang dengar Pitstone ni apa. Okey, Pitstone ni adalah satu medium ataupun satu aplikasi untuk menghasilkan komik digital. Okey, untuk tajuk ini saya telah menghasilkan satu komik digital, iaitu yang bertajuk Tasamuh. Ambil balik tajuk daripada tajuk sirah yang tugasan kami, di mana saya telah membuat dialog perbualan antara abang dan adik. Apa yang saya cuba tekankan dalam komik digital ni adalah bagaimana murid untuk mencari apakah nilai dan juga apakah soalan yang boleh dikeluarkan berdasar kepada dialog ini. Dan ia melibatkan dua orang murid yang akan membaca komik digital ini. Dan bagaimana saya akan kongsikan kepada murid saya jika mereka nak membaca selepas kelas. Kita ada link di sini, kita boleh share ya, copy link di sini dan murid-murid boleh membaca di dalam kelas ataupun di rumah. Okey, BBM digital saya iaitu Walkwall. Di mana Walkwall ni semua guru-guru pernah dengar, dan saya telah menghasilkan satu aktiviti gamifikasi yang mudah melalui Walkwall. Kita boleh pilih macam-macam. Kalau kita ada subscribe dia punya account, saya ambil yang pertengahan lah, di mana saya boleh menghasilkan aktiviti mengikut gamifikasi template yang diberi, sama ada yang kita mahukan bentuk macam mana. Dan kita boleh menghasilkan dalam bentuk hands-on daripada aktiviti gamifikasi ini. Ini adalah contoh aktiviti yang saya hasilkan berkaitan dengan tajuk kisah dakwah Nabi SAW di Taif, latihan tajuk sirah tahun 6 tasamuh. Apa yang saya buat, apa yang menarik pada gamifikasi ini, dia telah ada jawapan. Bagaimana murid pula perlu fikirkan apa soalan yang sesuai. Biasanya aktiviti akan tanya apakah jawapan sesuai, tetapi saya telah terbalik, saya ubah satu cabaran kepada murid-murid. Mereka perlu memikirkan apa soalan yang paling sesuai. Maknanya, umpama kita nak didik murid kita ni supaya fikir dahulu sebelum buat, apa tindakan yang sesuai. Ini yang murid akan cuba untuk jawab dan juga selesaikan. Ni kita boleh buat dalam kelas, aktiviti dalam kelas, dan juga kita boleh beri pada murid sebagai aktiviti mereka di rumah. Okey, untuk poster digital, murid-murid boleh untuk hasilkan dengan menggunakan template yang disediakan di Canva, ataupun murid-murid boleh upload daripada image di internet dan masukkan, atau copy daripada Google dan paste di Canva. Okey, itu saja daripada saya, Ustaz Muhammad Aizad bin Afandi, untuk slot BBM digital kumpulan kami. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.